Assalamualaikum, selamat pagi, annyeonghaseyo. So hari ni video kedua. So hari ni plan dia for long exposure photography. So sekarang ni on the way ke Hong Kong University di masa aku dulu. Dah singgah aja pun juga dia nak buat vlog. The reaction dia macam mana? Gelapnya. Alright. Satu lagi. Hari nak test drive buat zero. Zero. Sama nak drive on zero. Sekarang ni nak on the way to Pongku. So stay tuned. Peace. What's up guys? So cuaca dah cerah. Cuaca dah gelap. Langit dah gelap. Problemnya tak ada kereta. Jumpa orang tu Fit. Hi Fit. Tu Fit. Hi Fit. Fit. Hi Fit. Hi Fit. Hi Fit. Blok blok blok. Apakah perasaan anda hari ini? Panas. Panas. Saya pun panas. Alright, kita akan try tangkap gambar kreatif-kreatif sikit. Tak beberapa shot. Tengok long exposure boleh betul. Lepas tu ajarkan try buat B-roll. Woo. Peace.